Okay, hai, Assalamualaikum dan juga selamat sejahtera ya. Nama saya Mustafa Khan, saya daripada NGO. Yang ni bukan kes Along eh. Okay, saya nak bagi tahu ni ibu anak dia. Okay. Ibu dia warga Indonesia. Okay, jadi makcik ni buat kerja sebagai pengasuh kanak-kanak lah. Jadi ibu dia pernah bagi anak ni kepada makcik ni untuk jaga, lepas tu dia dah hilangkan diri. Kita tahu sekarang ni dia duduk mana? Dia duduk kat mana? Air Hitam, Pulau Pinang. Okey, saya nak bagi tahu eh. Kalau you all nak datang ke Malaysia, kita dipersilakan. Okey, datang sini, you all buat benda maksiat kat sini, lahirkan anak, lepas tu you all nak tinggalkan, nak cabut, tak ambil permit, duduk secara haram, lebih baik tak payah, you all boleh keluar daripada Malaysia. Tak payah menyusahkan rakyat, jangan memalukan negara kamu, ataupun jangan buat tai kat sini. Okey, sekarang ni diorang ni dah lari. Jadi makcik ni dia sanggup benda anak ni. Jadi anak ni saya pula ambil alih lah. Makcik ni dah buat satu report polis. Dia dah buat report polis, dia dah bagi kat kita. Jadi saya akan bela anak. Okey, jadi insyaAllah saya pun mohon doa kamu semua bagi saya dan juga makcik ni. Jadi saya nak bagi tahu, jika kalau kamu mengenali perempuan ni ya, ataupun kalau you nak anak you balik, you disilakan datang cari kita dan ambil balik anak you. Kalau you nak bela balik, kalau tak nak juga tak apa, kita boleh bela, tak ada masalah. Tapi saya nak bagi tahu, duduk kat Malaysia jangan buat tai. Tolong ambil perhatian kepada pengasuh-pengasuh yang lain nak menjaga anak. Kes-kes macam ni banyak kat Malaysia. Jadi hati-hati. Bila kamu ambil anak tu, kamu dapatkan dokumen mak bapak dia dulu. Sijil lahir anak sekali. Dapatkan. Tak, nanti kamu yang susah. Yang kedua, saya mengucapkan terima kasih dan juga tahniah kepada makcik ni. Sebab dia tak buang anak tu. Dia bawa, dia sampaikan kepada pihak NGO dan satu dia rela nak bela. Jadi macam inilah sifat yang kita minta kepada pengasuh lain pun. Tolong. Kat Malaysia ramai sanggup keluar untuk tolong. Okey, itu je lah yang kita minta. Thank you.